Kau nak buat apa nak basuh dalam tanah? Pasang pasir? Tidak. Cepat tanam dia. Dia takut. Taklah. Air pasir pun tak ada. Air tak nak mandi dia? Tak nak mandi? Tak mandi. Dia takut dengan pasir. Dia keliling dengan pasir. Hutang kat luar negeri. Mana buat mochi? Mana dah mochi tak mandi, orang mandi kat air. Jom ni, baby, jom. Jom ni, baby. Ha? Naik ke pasir cepat. Jangan. Dia tak ada buaya. Baby suka tak? Baby suka. Baby suka tak? Jangan balik, jangan buat air pasir ni. Jangan jauh cik, bahaya. Baby baring, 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 baring. Baby, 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 baby. Lah, dah. Mandi lagi. Hei, mandi cepat. ATV, ATV.